Oricum hai, Halini și la review pastel popia carbonara premium by Char Cafe at RHB. Serius memang sedap gila, ini bukannya baru first time saya beli. Rasanya dah 3-4 kali repeat. Rasa dia memang puas hati sangat. And dalam dia ada 7 keping popia, harga dia RM7. And then dia ada bagi sekali free sauce kat dalam ni. And boleh tengoklah ingredient dia. Chicken, cauliflower, broccoli, carrot, onion, garlic, cookie cream, mixed herb, black pepper and seasoning. Okay, so sekarang ni kita nak goreng dulu and tengoklah kejap lagi macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok bahan kat dalam dia. Memang sedap. Serius tak tipu. Siapa nak order? Boleh order kat nombor bawah ni. Dekat sini. Terima kasih.